Sijil Tahfiz Malaysia dan Sijil Perakuan Hafazan Bertahap bakal diperkenal pada Majlis Himpunan 24,000 Hufaz Malaysia Sabtu ini. Sijil-sijil tersebut akan diterima Hufaz mengikut bilangan juzuk Al-Quran yang dihafal. Dia dapat merasakan bahawa dia dihargai, diperakui, diiktiraf. Mungkin selama ini dia tak rasa dia ada diiktiraf, kan? Jadi ada ini, insyaAllah kita sangat-sangat mengharapkan impak ini bahawa ramai lagi yang akan hafal Quran di Malaysia ini. Majlis yang bakal disempurnakan oleh Perdana Menteri itu bertujuan memperjuang, memperkasa dan memartabatkan seluruh institusi tahfiz kepersada negara dan antarabangsa.